Korang cuci pakaian hari-hari kan? Pernah tak korang cuci washing machine itu sendiri? Kali ni saya nak share macam mana korang nak cuci washing machine itu sendiri. Sebelum tu, saya nak review dulu bahan apa yang kita nak gunakan. Sebenarnya banyak je pencuci washing machine yang korang boleh gunakan. Macam-macam bentuk. Yang ada kat saya ni nama dia Big Plus Active Clean Washer Cleaner. Macam biasa, link pembelian ada di description dan ruangan komen. Link pembelian pencuci ni ya, bukan washing machine. Dalam sekotak ni ada 12 ketul. Nampak sedap kan? Korang jangan makan pula benda ni. Tak pasal-pasal kena kejarkan ke hospital. Dan jauhkan daripada kanak-kanak. Jom kita cuci. Sebelum tu, saya dah tanggalkan filter ni dan siap bersihkan sikit. Nak bagi korang tengok macam mana sebelum dan selepas dicuci. Kita masukkan balik filter ni. Untuk yang first time, gunakan 8 ketul. Kalau korang dah pernah cuci sebelum ni, cukup 3 ketul je. Pergi ke bahagian panel pula. Tekan butang on ni. Kebanyakan mesin basuh zaman sekarang ni dah ada mode ni, iaitu tub hygiene. Korang pilihlah mode yang ini. Kalau washing machine ni nombor 10 tu ialah mode tub hygiene ni. Ok, set. Then tekan start. Lepas tu korang biarkanlah dia buat kerja dia kat situ. Korang buatlah kerja korang. Masa yang paling sesuai untuk korang buat benda ni antaranya ialah masa sebelum korang nak turun kerja, ataupun sebelum nak tidur malam, ataupun lepas korang cuci pakaian, yang mana yang lebih memudahkan korang, atau bila-bila lah yang korang rasa belum nak cuci pakaian lagi. Sebab prosesnya agak lama juga. Boleh jadi 2 ke 3 jam bergantung kepada jenis mesin basuh. A few moments later. So, macam ni lah rupa washing machine lepas kita cuci. Kita boleh nampak kat sini ada debu-debu sikit atau sisa-sisa kotoran yang masih tertinggal. Mungkin tak dapat keluar ikut air. So, apa nak buat? Korang bersihkanlah menggunakan kain ataupun tisu yang bersih. Bersihkan ke semua kotoran tu. Kemudian kita buka filter ni pula. Sebelum ni tadi filter ni bersih. Sekarang nampak kat sini sedikit sisa kotoran. Filter ni pun kita bersihkan juga. Sebelum tu slot filter ni kita bersihkan sekali menggunakan kain atau tisu. Yang ni saya tak tunjuk lah, nanti video jadi panjang sangat. Macam movie Lord of the Rings lah pula. Lepas bersihkan filter dan slot filter ni, korang masukkanlah balik filter ni ke dalam tempat asalnya. Dan dah siap. So tu je lah untuk kali ni. Macam biasa, jemput like, share dan komen. Like, share dan subscribe lah. Semoga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum dan bye bye.